dan letupan alat Chloe di Lubnan, syarikat Taiwan nafi terlibat. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. 12 orang termasuk dua kanak-kanak maut dalam kejadian letupan terancang peranti telekomunikasi mudah alih di seluruh Lubnan. Lebih 2,800 orang awam turut dilaporkan cedera. Menteri Kesihatan Firas Abiad mengecam keras serangan yang didakwa didalangi Israel. Hasil. نحن حصيلة الشهداء حتى اليوم هي 12 شهيد بيناتهم طفلين فتاة عمرها 8 سنوات وشاب صغير عمره 11 سنة بالإضافة لعدة عاملين في القطاع الصحي كذلك كانوا جزء من الشهداء اللي سقط. Duta Iran ke Lubnan juga cedera dalam insiden berkenaan. Pihak berkuasa Lubnan sedang melakukan siasatan terhadap letupan tersebut selain meningkatkan kawalan keselamatan negara itu. Sementara itu, Hezbollah berikrar akan menuntut bela atas tindakan kejam yang dipercayai didalangi Israel. Letupan terancang itu juga disifatkan sebagai serangan terburuk dialami kumpulan itu sejak hampir setahun konflik dengan tentera Zionis. Israel sehingga kini enggan mengulas mengenai insiden tersebut. Dalam perkembangan sama, syarikat pembekal alat Chloe Taiwan Gold Apollo menafikan laporan bahawa peranti yang meletup serentak membunuh sekurang-kurangnya 12 orang adalah keluaran mereka. Ketua Gold Apollo Su Ching Kuang berkata alat Chloe itu 100% bukan dibuat di Taiwan dan bukan dari syarikatnya. The New York Times melaporkan bahawa alat Chloe itu telah dipesan dari Gold Apollo dengan bahan letupan dibungkus di dalamnya sebelum tiba di Lubnan. The Times melaporkan kira-kira 3,000 alat Chloe telah ditempah, kebanyakannya model AR-924. Syarikat itu berkata dalam satu kenyataan bahawa model AR-924 dihasilkan dan dijual oleh sebuah syarikat bernama BAC dari Eropah. PBB mengutuk hukuman kolektif tentera Zionis terhadap rakyat Palestin. Setiausaha Agongnya Antonio Guterres berkata tiada apa yang membolehkan hukuman tersebut dilakukan kerana penduduk Gaza menanggung penderitaan yang tidak dapat dibayangkan. Guterres terus mengecam tindakan Zionis yang telah mengakibatkan perang hampir setahun di wilayah Palestin musnah. Ini kerana pembunuhan hampir setiap hari berlaku dan penduduk kelaparan. Katanya tahap penderitaan dan kemusnahan yang dihadapi rakyat Palestin sangat teruk. Malah lebih 200 pekerja kemanusiaan, kebanyakannya kakitangan PBB, juga telah terbunuh. Ia sememangnya jelas melanggar undang-undang kemanusiaan antarabangsa. Dalam pada itu, Hamas berikrar untuk terus mempertahankan tanah air. Pemimpinnya, Yahya Sinwar berkata, pergerakan itu bersedia mengharungi perang yang panjang dengan sokongan serantau, antaranya Iran. Hamas juga mempunyai sumber untuk mengekalkan perjuangannya menentang Israel. Pergerakan berkenaan katanya sudah mempersiapkan diri untuk menempuhi perang yang panjang sehingga matlamat menjadikan Palestin sebuah negara yang berdaulat dan bebas daripada campur tangan Israel tercapai. Kumpulan pejuang itu yakin berupaya mematahkan kehendak politik musuh selepas lebih 11 bulan peperangan. China menggesa Israel mendengar suara masyarakat antarabangsa dan menamatkan pendudukan haram di Palestin serta-merta. Gesan itu dibuat wakil tetap China ke PBB, Fu Chong, ketika berucap pada masyarakat khas tergempar mengenai isu Palestin. Fu berkata Mahkamah Keadilan Antarabangsa menerusi pendapat nasihat dikeluarkan pada Julai memutuskan bahawa pendudukan Israel di wilayah Palestin adalah tidak sah di sisi undang-undang antarabangsa dan perlu dihentikan segera. Menurut beliau, terbukti bahawa tindakan pendudukan tidak membawa keselamatan kepada Israel sendiri, sebaliknya akan mencetuskan lebih banyak ketidakstabilan di seluruh rantau Asia Barat.
Fu berkata China akan mengundi menyokong dengan harapan agar resolusi itu dapat menyuntik penggerak baru bagi menamatkan pendudukan haram Israel, menggerakkan pelaksanaan formula penyelesaian dua negara serta mewujudkan kedamaian di Asia Barat. Jumlah bantuan yang diberikan oleh Kesatuan Eropah EU dan negara anggotanya kepada Ukraine mencecah $131 bilion. Bantuan diberikan sejak bermulanya perang Rusia ke atas negara itu pada Februari 2022. Naib Presiden Suruhanjaya EU berkata, Ukraine memerlukan bantuan ketenteraan segera untuk mempertahankan diri. EU juga menyatakan komitmen menyokong Ukraine dari segi ketenteraan dan kewangan. Sebelum ini, Presiden Rusia Vladimir Putin memberi amaran kepada negara-negara yang membantu Ukraine. Perdana Menteri baru Jepun akan dipilih secara rasmi oleh Parlimen pada 1 Oktober depan selepas pemilihan Ketua Parti Liberal Demokratik LDP pada 27 September. Tinjauan menunjukkan tiga calon dijangka berpotensi menggantikan Fumio Kishida sebagai pemimpin tertinggi LDP. Tiga calon berkenaan, Menteri Keselamatan Ekonomi Konservatif Sanae Takaichi, bekas Tiausaha Agung LDP Shigeru Ishiba dan Shinjiro Koizumi, anak kepada bekas Perdana Menteri Junichiro Koizumi. Tinjauan media Jepun meletakkan Takaichi, Ishiba dan Koizumi di hadapan walaupun bukan jaminan mereka akan muncul sebagai pemenang. LDP telah mentadbir selama beberapa dekad memegang majoriti di Parlimen, bermakna pemenang pemilihan parti pada dasarnya dijamin menjadi Perdana Menteri. Pemerintahan Kishida yang berusia 67 tahun selama 3 tahun dicemari dengan skandal kemarahan pengundi atas kenaikan harga barang mengumumkan mengundur diri bulan lalu. Tabung Kanak-kanak Pertubuhan Bangsa Bersatu UNICEF memaklumkan 6 juta kanak-kanak di Asia Tenggara telah terjejas oleh taufan Yagi. UNICEF berkata akses kepada air bersih, pendidikan, penjagaan kesihatan, makanan dan tempat tinggal antara yang teruk terkesan. Taufan Yagi membawa angin kencang dan hujan lebat membadai Vietnam, Thailand, Laos dan Myanmar hampir 2 minggu lalu. Pengarah Serantau UNICEF untuk Asia Timur dan Pasifik, Jun Konogi berkata, kanak-kanak dan keluarga paling terdedah kesan kemusnahan yang ditinggalkan oleh taufan Yagi. Thailand melaporkan 537 kematian di seluruh wilayah itu. Di Vietnam, kira-kira 3 juta orang berdepan risiko penyakit akibat kekurangan air minuman dan kebersihan. Hampir 400 ribu orang terpaksa keluar dari rumah mereka akibat banjir di Myanmar. Proses pengundian fasa pertama di Jammu dan Kashmir berlangsung hari ini melibatkan 24 kawasan daripada 90 kawasan Dewan Undangan secara keseluruhan. Hindustan Times melaporkan lebih 2.3 juta pengundi layak mengundi. Daripada 24 kawasan Dewan Undangan, 8 merangkumi 3 daerah di wilayah Jammu iaitu Doda, Ramban dan Kiswar. Manakala 16 di 4 daerah di Kashmir iaitu Anantnag, Pulwama, Shopian dan Kulgam. Jammu dan Kashmir adalah satu-satunya wilayah majoriti Muslim di India dan telah menjadi pusat pertikaian dengan negara jiran Pakistan sejak 1947. Colombia merekodkan kebakaran hutan di 10 daerah disebabkan cuaca kering yang luar biasa pada tahun ini. Di ibu negara dan sekitarnya, bomba berusaha mengawal 7 kebakaran hutan secara serentak, kata Datuk Bandar Bogota Carlos Fernando Galan. Daerah Huila diisytiharkan bencana awam pada Isnin selepas kebakaran merebak kira-kira 1,000 hektar hutan. Helikopter digunakan bagi mengawal kebakaran di beberapa bukit di Cali. Kebakaran hutan di Colombia telah memusnahkan kira-kira 17,000 hektar sejak Januari tahun ini akibat suhu panas yang tinggi. Di Portugal, sekurang-kurangnya 7 maut akibat kebakaran di daerah Aveiro dan Viseu memusnahkan puluhan rumah dan hutan. Pihak berkuasa telah menggerakkan lebih 5,000 anggota bomba bagi mengawal kebakaran di tengah dan utara Portugal.
Maghribi turut menghantar 4 pesawat bagi membantu Portugal. Spanyol, Itali dan Perancis telah menghantar 2 pesawat selepas kerajaan Portugis meminta bantuan di bawah mekanisme pelindungan awam EU. Pasukan kecemasan terdiri daripada 230 anggota tentera Spanyol juga dijangka ditempatkan di daerah Viseu Tengah. Aksi Liga Juara-Juara Eropah jaguh musim lalu, Real Madrid mulakan saingan dengan langkah kanan apabila menumpaskan Stuttgart 3-1 di laman sendiri. Pertembungan di Stadium Santiago Bernabeu menyaksikan skuad kendalian Carlo Ancelotti mula mendahului pada babak kedua menerusi penyerang sensasi Kylian Mbappe. Bagaimanapun, kelebihan itu dipadamkan pasukan pelawat dengan jaringan penyamaan Dennis Undaf pada minit ke-68. Enggan dimalukan di laman sendiri, Madrid menggadakan asakan dan berhasil menambah 2 gol masing-masing menerusi tonggak pertahanan Antonio Rudiger dan pemain gantian Hendrik. Di Stadium Allianz, Itali, Juventus tidak berdepan masalah meraih 3 mata menumpaskan kelab Belanda PSV Eindhoven 3-1. Pemain sayap tuan rumah, Kenal Yildiz membuka tirai jaringan pada minit ke-21 sebelum Weston McKennie menjadikan kedudukan 2-0 selang 6 minit kemudian. Gol ketiga skuad The Old Lady hadir pada babak kedua menerusi seorang lagi pemain sayap, Nicolas Gonzalez. Jaringan sagu hati PSV pun disumbangkan pemain gantian Ismail Saibari pada penghujung permainan. Di San Siro, Liverpool mengecewakan juara 7 kali AC Milan menerusi kemenangan 3-1. Christian Pulisic meletakkan skuad tuan rumah di depan seawal minit ketiga sebelum pertahanan Liverpool, Ibrahim Konate menyamakan kedudukan 20 minit kemudian. 2 lagi jaringan The Reds dihasilkan oleh kapten pasukan Virgil van Dijk dan pemain tengah Dominic Szoboszlai. Beralih ke perkembangan Liga Pro Saudi, kelab An-Nasr mengumumkan jurulatihnya Luis Castro kini tidak lagi bersama pasukan itu. Castro telah membimbing kelab tersebut selama 14 bulan sejak dilantik pada Julai 2023 selepas lebih setahun membimbing kelab Serie A Brazil Botafogo. An-Nasr yang dibintangi Cristiano Ronaldo menamatkan liga di tempat kedua musim lalu, 14 mata di belakang Al-Hilal. Sepanjang bersama kelab tersebut, Castro telah membantu An-Nasr mencorai Piala Juara-Juara Kelab Arab tahun lalu, kejohanan yang disertai 37 pasukan Asia dan Afrika. Perlawanan bola sepak Liga Super 2024 terus memburu ruang bagi mendominasi perlawanan. Aksi-aksi dan asakan terus diledakkan, menggegar setiap pertempuran. Jumaat 20 September, Kedah Darul Aman FC bertemu Seri Pahang FC 8.30 malam di saluran OK. Saksikan juga secara penstriman langsung di RTM Klik. Sekian Dunia 10 dari Sungai hingga ke Segara, Palestin pasti merdeka. Salam Malaysia Madani.